Cadangan Penubuhan Suruhanjaya Keselamatan Siber Malaysia dijangka dibentangkan pada persidangan Dewan Rakyat Jun ini selepas mendapat kelulusan Kabinet serta pengurusan tertinggi. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata ia kini dalam peringkat sesi libat urus bersama agensi berkaitan bagi membincangkan pelbagai aspek perundangan berkaitan. Sekiranya perlu untuk diwujudkan Suruhanjaya itu, beliau menjangkakan ia akan mengambil masa setahun atau dua tahun. Bagaimanapun, fungsi atau bidang kuasa tugas untuk mengawal keselamatan siber akan diteruskan oleh badan seperti Cyber Security Malaysia. Pada Januari lepas, Fahmi dilaporkan berkata, KKD berhasrat menubuhkan Suruhanjaya Keselamatan Siber Malaysia sebagai langkah memperkukuh keselamatan siber di negara ini.